Bila ada satu monosaccharide, dia join dengan another monosaccharide means dia become dua. Bila kata dua, dia di. So, dia disaccharide. Okay? When two monosaccharides that are joined and this bond, okay, bond yang menghubung this monosaccharide is called glycosidic bond. Okay, glycosidic linkage ataupun glycosidic bond to form a disaccharide via condensation. Nanti kita akan tengok the process. Okay, cuma bukanlah masalah. Daripada satu saccharide kita tambah daripada satu monosaccharide kita tambah satu monosaccharide, dia akan become more disaccharide. Tetapi disaccharide ini juga boleh actually broken down, dia boleh dipisahkan, dia akan become balik dua monosaccharide. Kalau the process daripada satu monosaccharide tambah monosaccharide to become disaccharide ini dipanggil condensation. Okay, kalau condensation means dia buang air. Kita akan buang air. Tetapi means ada plus H2O. Tetapi bila kita tambah air, automatic the bond akan break. So, dia break means dia lysis. Sebab apa kita tambah air? Hydrolysis. Nanti kita akan tengok lebih lanjut. Okay? The process is called hydrolysis. Addition of water causes the breakdown, iaitu lysis of the disaccharide into two monomers ataupun two monosaccharide. Hence, the process is called hydrolysis. Ini adalah the formation of maltose. Maltose itu terhasil daripada dua glucose. Okay, bila dua glucose dia join together, dia akan become maltose. Cuba awak tengok. Glucose yang digunakan untuk join to become maltose apa? Adakah alpha glucose ke beta glucose? Awak ingat balik. Awak tengok macam mana nak tahu, kita tengok this one. Kita tengok the OH from the first carbon. Okay, the carbon yang pertama, dia adalah bawah. Kalau dia BBAB, dia adalah alpha ke beta? Alpha glucose. Ini adalah alpha glucose. When 2 alpha glucose plus 2 alpha glucose and when water is removed, dia orang akan form maltose. Okay? Kalau beta glucose dia become lain. Okay, yang ini adalah alpha glucose. The process untuk menghasilkan the maltose, untuk join the two monomers together, dia adalah dipanggil condensation. Tetapi dia akan menghasilkan maltose dan air lah. Air ini yang dikeluarkan tadi, kita letak dekat ujung. Tapi bila kita tambah air dekat sini, when we add the water, automatic this glycosidic bond akan break. Hydrolysis. Okay, dia akan become balik. Daripada maltose, kita tambah air, dia akan become 2 alpha glucose. Dia pecah balik. Maksudnya, this process dia adalah interchangeable. Dia boleh bersilih, dia bertukar lah. Dia boleh jadi maltose, dia boleh jadi alpha glucose. Okay. Now, macam mana kita nak lukis ni? First, untuk maltose formation, dia akan melibatkan 2 alpha glucose. So, awak lukislah alpha glucose dekat sebelah-sebelah macam ni. Okay, saya tak ada, kalau saya lukis nanti, kita tak sempat nak, kita banyak nak cover. So, saya siapkan lukis yang ni adalah lukisan yang saya buat. Okay, awak lukis dua alpha glucose dan awak boleh nampak di sini OH dia akan duduk bersebelahan. OH dekat karbon yang pertama untuk this alpha glucose, dia akan bersebelahan dengan OH dekat karbon number 4 dekat glucose yang di sebelah dia. Ada 1, ada 4. Now, bila kata condensation, maksudnya dia akan remove H2O. Dia akan buang air. Macam mana dia buang air? Basically, dia akan fokus dekat sini, fokus dekat OH dekat karbon nombor 1 dan 4. What happen is that water will be removed from this carbon, dibawa keluar. Okay? Nampak ni, H ada 2 H, 1 oksigen. Kalau awak buang semua ni, dia become H2O2. Salah. Hanya ada 1 oksigen dibawa keluar, hanya 2 hidrogen dibawa keluar. Kita remove air. Bila dia remove, apa berlaku? O ini dia akan join dekat karbon nombor 4 ni, dia akan terus join dekat this one. So dia akan form like this. O dia jadi macam tu. Tapi mana air ni pergi mana? Air ni dekat sebelah dia lah, plus H2O. This process is called condensation. Dan this bond awak boleh nampak
disebabkan dia melibatkan karbon nombor 1 dan karbon nombor 4 dan this molecule of glucose adalah alpha glucose. Jadi, bersempena dengan nama alpha glucose, this bond dipanggil alpha glyco alpha 14, sorry. This bond kita panggil alpha glucose dash. Now dia dekat karbon nombor apa? Karbon nombor 1 dan 4 kan? Alpha 1 4 dash glycosidic bond. Ini bond dia dikenali sebagai alpha 1 4 glycosidic bond. Sebab ni adalah alpha glucose melibatkan karbon nombor 1 dan 4, 1 dan 4. Glycosidic bond itu adalah nama glukos. Okey, nama bond yang bond glukos. Cara penulisan, kalau huruf bertemu dengan nombor, kita kena pisahkan dengan dash. Kalau nombor bertemu dengan nombor, kita koma saja. Bila nombor bertemu dengan huruf, hukumnya kita dash. Samalah macam you nak baca Quran for the Muslim. Bila ada huruf mad, di hujung ayat, kita itu di hujung perkataan itu adalah man'arid lil sukun. Okey, ada cara pembacaannya 2, 4, 6 harakat. Betul? Kalau tak saja you tengok American Sekolah Agama, you should know this. Okey, sama juga macam kimia, dia ada hukum dia sendiri. Alfa, bila huruf bertemu dengan nombor, dia kena dash. Nombor bertemu dengan nombor, kita koma. Nombor bertemu dengan huruf, kita dash. Itu cara penulisan. Awak tak boleh buat alpha, 14. Koma ni salah. Dia memang alpha dash sebab hukum dia huruf bertemu dengan nombor, kita kena dash baru awak tulis 14. Nombor bertemu dengan nombor, koma. Nombor bertemu dengan huruf sama juga macam tadi, kita kena dash. Okey? Ingat tu. Don't forget to show plus H2O dekat sini. Disebabkan kita buang air lah, bukan buang air tu kita buang this molecule of water lah, adanya glycosidic bond itu tadi. Clear Ini adalah lukisan yang telah saya buat. Alpha 14 dash sorry, saya terlupa. Alpha 14 glycosidic bond plus H2O. Jangan lupa. Don't forget the double arrow ini juga sebab dia boleh daripada maltose become balik kepada 2 glukos. Dia boleh kalau kita tambah air. That's why awak tak boleh buat arrow macam ni. Salah. Awak kena buat macam ni, macam ni. Okey, yang tu adalah yang betul. So, apakah karakteristik of maltose? Yang ni awak boleh baca sendiri. The monosaccharide. Cuma saya nak tunjukkan di sini adalah another example of disaccharide. Kita ada maltose, alpha glucose plus alpha glucose. Okey, ini yang kita dah tengok tadi. Okey. Kemudian kita juga ada glucose, ada lactose. Lactose ini terdiri daripada glucose dan juga galactose bergabung. This one lah. Kita juga ada sucrose, glucose plus fructose. This one adalah, bila kata fructose, dia adalah pentose sugar. Dia bentuk dia adalah macam ni. Bentuk dia pentagon. Ini adalah, this one adalah fructose. Okay. Dan ini adalah bond-bond dia untuk setiap disaccharide. Awak boleh cuba buat sendiri dekat rumah. Sebab ini memang boleh ditanya dalam exam. Okay. Cuma saya tak pergi satu-satu lah. Yang ni latihan sendiri. Now, draw the sucrose formation. Bila kata sucrose, awak tengok balik. Sucrose dia adalah glucose and fructose. This one, okay? This one adalah sucrose. Macam mana boleh terjadinya ni and macam mana boleh ada alpha glycosidic bond? Kaedah dia sama saja macam lukisan of the maltose. Cuma kita tukar this one kepada fructose. Okay? Awak tukarkan saja tapi kaedah dia semua sama. Yang ini saya nak awak buat sendiri. Okay, this one you do yourself sebagai latihan. Okay. Ini adalah jawapannya. Cuma saya tak nak awak tengok jawapan dulu. Awak cuba dulu baru awak buat. Ini jawapan dia. Okay. Itu macam mana nak belajar biologi macam tu. Awak kena buat latihan, awak tengok jawapan. Itu adalah salah satu cara. Bukannya awak tengok jawapan, awak copy. Tidak, awak takkan ingat. Awak cuba dulu, baru awak compare dengan jawapan. Betul ke salah? Yang itu, ini adalah teknik belajar yang saya akan ajak awak nanti sepanjang semester awak belajar dengan saya. Okay? How about polysaccharide? Polysaccharide ini terdiri, dia adalah polymers. Bila kata polymers means that dia ada banyak monosaccharide. Dan disebabkan dia banyak-banyak, maksudnya dia panjang lah. It's variable in length. It can be, dia boleh jadi
Linear means dia tidak ada bercabang. Dia juga boleh menjadi bercabang. Bila kata bercabang means it can be branched ataupun unbranched. Bila kata unbranched means that dia linear lah. Bila dia panjang sangat, dia memang akan berlipat-lipat. It will folded. Dia akan bergumpal. That's why it ideal for energy storage. Sebab dalam satu ruangan yang let's say dalam satu ruangan kita gumpal-gumpal dia means kita banyakkan dia. Okay. Contohnya adalah starch, glycogen and cellulose. In this case, ini adalah nasi. Nasi banyak kanji. Dia adalah plant. Jadi dalam ni banyak starch kanji. Glycogen pula dia banyak dalam animal, okey, dalam muscles kita. Okey, that's why awak makan ayam sedapnya rasa sedap itu datangnya daripada glycogen. Okey, cellulose pula awak tengok kan pokok tu keras je dia punya keluar slang perak ni dia punya daun tu actually sangat keras, sangat rigid. Kenapa? Because cellulose ini dia sangat teratur. Bila dia teratur, dia tersusun, dia jadi sangat rigid and sangat teguh lah. That's why dia adalah component of cell wall. Dan dia memang tidak ada rasa, tasteless, insoluble in water and cannot be crystallized. Sorry just now saya kata glycogen tu rasa sedap kan? Actually kita tak rasa sangat, tetapi somehow dia actually sedap je sebenarnya. Cuma secara general kita panggil dia, kita kata dia tasteless lah. Kita tak kata dia rasa sekian-sekian. Sebab awak gigit daun tu pelik juga rasa dia kan? Tapi basically dia adalah tasteless. Cannot be crystallized juga. This one tak boleh jadi kristal. Yang boleh crystallize adalah monosaccharide, macam gula lah. This one adalah saya dah cakap polysaccharide ni dia adalah storage form in plant of carbohydrate in plant and dia terdiri daripada alpha glucose unit. Alpha glucose tadi banyak-banyak dia akan become starch. Bila dia banyak-banyak dia become insoluble in water. Dia memang tidak akan larut di dalam air. Okay, that's why dia boleh disimpan dalam large amount. You bayangkan dalam sel tu banyak air. Kalau dia soluble means that kita tak boleh nak simpan pun. That's why dia insoluble in water. That's why it can be stored in a large amount. Kalau dia soluble, dia akan larut, dia akan hilang. Okay. Dan ada dua komponen of the starch which is amylose and amylopectin. Bila kata amylose, dia linear and tidak bercabang. Tetapi untuk amylopectin, dia linear tetapi dia bercabang. Okay. Kalau linear, as I said, kalau awak tengok alpha glucose, bila dia linear, dia punya bond adalah alpha 1,4 glycosidic bond. Kalau dia linear, dia memang alpha 1,4. Yang kita lukis maltose tadi. Now, awak letak banyak-banyak maltose kan, dia akan become starch. Okay? Alpha 1,4 ni semua alpha 1,4. Tetapi bila dia ada branch, if dia ada branch, dia adalah amylopectin. Bila dia ada branch, dia akan branch dekat alpha 1,6 glycosidic bond. Okay? Tetapi amylose dia memang tidak branch. Yang ada branch hanyalah amylopectin. Okay? Untuk glycogen pula, okay, yang tadi adalah cellulose, adalah starch which is storage in plant. Kalau dia media storage in animals pula and fungus, kita panggil dia adalah glycogen. In this case, dia juga adalah alpha glucose unit dan sama juga ada insoluble in water. Cuma dia untuk glycogen dia orang branch juga. Bila kata branch dia memang alpha 1,6 glycosidic bond. Yang ni inilah dia alpha 1,6 glycosidic bond. This one awak tengok sendiri gambar aja, awak analyze sendiri, okey. Cuma glycogen berada di dalam animal. Kalau dalam plant itu adalah starch. Tetapi both adalah diperbuat daripada basic monosaccharide, dia adalah alpha glucose. Bila kata alpha glucose means that alpha 1,4 glycosidic bond. Alpha. Faham Dan this one branch. Bila branch memang alpha 1,6, dia bukan 4. Okay. Untuk cellulose pula berbanding dengan kalau glycogen tadi dia alpha, in this case diorang adalah beta. Cellulose pula dia diperbuat daripada beta glucose. That's why daripada beta glucose tadi dia akan sangat linear. Kalau alpha dia akan berpusing sikit kalau banyak sangat. Kalau beta dia akan halus, dia macam benang saja. Dia memang sangat-sangat linear, sangat-sangat cantik and dia adalah cell wall. Bila kata cell wall, dia memang tidak akan larut dalam air. Kalau daun tu larut dalam air, asal hujan je memang hilanglah pokok kan. Sebab dia larut dalam air. In this case, dia tak larut dalam air. That's why dia adalah memang sesuai untuk dijadikan the component of cell wall. And sangat-sangat stable juga.